Assalamualaikum. Hi, Mr. Zafwan. How are Hi, you? hi. Hi, Mr. Haziq. I'm good. I'm good. How are you? Yeah, I'm good. I'm fine. Excellent. Good to see you All today. right. All Good to see you right. too. Okay. Okay. Alhamdulillah. All right. Let me greeting all the participants and audience. Yeah? All right. Assalamualaikum, everyone. Have a wonderful day. Please welcome to CG360 Video Based Learning Center for Innovative Delivery and Learning Development, CIDLUITM. Okay, thank you for participating in today's webinar. My name is Nur Haziq Fikri Ahmad. You can call me Haziq. And I am your moderator for today's session, along with my partner in crime, yeah, Mr. Safwan, very good looking, lecturer in UITM TAFA. We also the moderator for today. All right. For your information, today's webinar is organized and powered by the one and only collaborative group 360 Video Based Learning from Center for Innovative Delivery and Learning Development, CIDLUITM. All right, so today we will be discussing an insightful topic, which is Content Creation Masterclass, Remote Shooting for Video Production During Online Learning. Ah, okay, very interesting, right, Mr. Safwan? Yeah, yes, I can't wait to learn. Yeah, me too. Which will be presented by a special guest, from one of the well-known research universities in Malaysia, University Putra Malaysia. Ah, okay, we are very lucky today. All right, before that, Mr. Safwan, I would like to do a little housekeeping before we get started. For your information, we are live on Facebook and YouTube, So if you have any questions during the presentation, please type them into the question box in the comment section. All right. And we will bring them up during the presentation. And I think we will have, we also have time for questions later at the end. Yeah. All right. Pass to you, Mr. Safwan. All right. Just a little reminder for all our audience. Okay. Don't forget, okay, since we are now live on both the CIDL official platforms, which the first one is CIDL official Facebook page and also CIDL YouTube channel. Don't forget to subscribe our channel. Don't forget to like our Facebook page and don't forget to share this video so that we can reach more people. All right. Okay. I think we shouldn't waste time because I think the audience, they can't wait to learn about this interesting topic, right? True. I guess let's just call upon our honorable guest, our speaker for today's content creation masterclass. Oh yeah, but before that, just a little iklan, I would say. Before we start, just a little iklan. All right, ladies and gentlemen, for your information, next week we're gonna have another session of talk. All right, we're gonna have Tech at Talks. Mega Tech at Talks, where we will be inviting, three honorable speakers from Universitas Dinamika Indonesia. The title of the talk is Maximizing Student Learning from Video Content, a perspective from Universitas Dinamika Indonesia. So it's going to be on the 20 April 2022. We'll start at 10:30 a.m. until 12 p.m. Malaysian time. So please mark your calendar. Please, put it on your reminder. Don't forget to join us on our Tech at Talks next week on 20th. Okay. Don't miss it, everyone. All right. Thank you, Mr. Safwan. All right. Now, without further ado, we will turn the time over to the one and only Dr. Siti Aisyah Haji Muhammad Razi from the Department of Communication, Faculty of Modern Languages and Communication, UPM. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Aisyah to the floor. All right. Hi, Assalamualaikum, everyone. Hello. Wow, we love UPM. We love UPM. We love you, UPM. ITM di hatiku. Apa untuk pengetahuan para penonton juga ya. Tetamu jemputan kita Dr. Aisyah sebenarnya alumni kita juga, alumni UITM. Yeah. Betul. Meskom. Meskom.
Yes. Wow, wonderful. Okay. Ada orang kuat ni. Ada orang kuat, insyaAllah, insyaAllah. Allah. Okay. Alright. Shall we? Mr. Safwat, Dr. Aisyah? Okay. Boleh, eh? Boleh. Boleh. Okay. Alright. Dipersilakan, Dr. Aisyah. The floor is yours. Terima kasih. Thank you very much. Salam Jumaat semua. Assalamualaikum. Okay, before we start this session, you know, this wonderful session. Actually, wonderful lah, sharing session. Okay, minta maaf lah. Allow me to speak in dual language. Okay, bahasa and English. No problem. Kan, sebab macam rindu pula nak buat sharing session dalam bahasa Melayu sebab bahasa Malaysia. No problem. So insyaAllah the slide tu mungkin ada some of my international students are here. So maybe you can read the slide and if you have any information you can ask me later. Okay? No problem. Good. So thank you so much. Okay. About the topic hari ni tentang remote video shooting for video production during online learning. Okay, sebelum saya pergi jauh, just to remind you all that all this process yang saya cuba tunjuk pada hari ni, saya cuba share pada hari ni adalah berkenaan dengan learning. Okay, learning, online learning. So dia tidak sampai ke tahap professional. So kita kena try to understand the situation first. Okay. Seperti yang kita tahu, production process ni memerlukan kita sentiasa bersama. It's a teamwork, right? Okay, kita kena sentiasa berkomunikasi dengan group member. So kalau kita berkomunikasi dengan group member ni macam susah lah. So bila jadinya pandemik ni, macam satu cabaran sebab kepada saya terutamanya sebab kita tidak bersedia. This is unsuccessful thing. Okay. So kita tak bersedia. Betul. Jadi bila sebab kita ni jenis, macam saya, subjek saya jenis yang hands on. Meaning saya ajar video production, fotografi, dokumentari production yang mana semuanya memerlukan hands on. Jadi bila berlakunya pandemik, saya kena ajar online 100%. Itu macam satu cabaran buat saya. Challenge untuk saya. So at the beginning, okay, kita situ pada mula pandemik tu, bila adanya proses kursus ni, okay, bila pelajar diminta untuk hasilkan video, at the end of the project, okay, budak mengadu. Dia kata, doktor, I feel like I did this video alone by myself. My group member didn't help me. Kenapa? Sebab there is no communication. Why? Sebab seorang kat China, seorang kat Indonesia, seorang kat Malaysia. So diorang tak tahu nak communicate together. So macam WhatsApp, so macam susah. At the end, siapa yang ada equipment, siapa yang pandai edit, dia lah yang settlekan. So bila budak mengadu macam tu, saya rasa macam okay, saya kena tukar method, I need to do something. So memandangkan perkara ni sangat baru dan kita sendiri sebagai lecturer memang tak ready sebenarnya apa macam mana kita nak hands on nak buat subjek-subjek hands on ni. So saya try pergi tengoklah dekat, try cari method-method yang bersesuaian sebab bagi saya even though ini adalah subjek yang kita ajar, ianya berkait rapat dengan industri di luar sana. Betul. So bila saya google dan saya ingat masa tu time dah nak raya, saya ternampak satu iklan Vivo. Vivo Raya PKP. Iklan Vivo. Okay, so bagi saya sangat menarik sebab dia dikatakan iklan ni dilakukan semasa PKP 100% secara online. So saya google, like pergi ke website Wayang Works, you can go there. Dan dia ada explain dan dia tunjuk macam mana production ni dilakukan secara remotely. So daripada situ, saya belajar dan saya try to apply that method di dalam kelas saya. Okay? Okay. Iklan Raya PKP. So you boleh try pergi ke. Saya ingat iklan ni. Dia memang shoot sendiri. Iklan Raya PKP. So memang secara remotely. So saya belajar lah dari situ dan cuba fahami apa itu remote video shooting. Okay? So, remote video shooting ni basically is a process by which talent can generate content using their own devices to themselves.
So biasanya kalau kita lihat sekarang lah, kalau lecturer nak record them, saya just record je dekat Zoom, okay? Dan dia upload dekat portal, so budak dia boleh tengok. So basically the dia punya rule tu lebih kurang begitulah prinsip dia, you record. Tetapi dalam video production, bila kita buat macam tu, dia jadi macam still kita buat sendiri, right? Sebab kita tak communicate dengan kawan kita seperti mana offline shooting. You know, bila kita buat shooting yang sebenarnya, in reality, kita akan semua ada satu group, satu team akan berada di shooting location. So like everyone akan datang bagi input, the director akan datang, you know, the props man akan datang bantu. So everybody ada di sana dan bagi input, right? So untuk PKP online ni dia jadi berbeza. So macam mana saya nak satukan pelajar-pelajar ni dalam group mereka untuk apa shooting bersama-sama pada waktu yang sama. Berbanding yang sebelum ni dia orang buat sendiri macam okay lah, you shoot lah sini dengan kamera you, nanti you upload, kita orang komen. So macam tu. So dia jadi macam tak ada kepuasan. You know, macam kamera tu, kameraman yang kena decide sendiri. Kena letak lampu sendiri, talent, dia macam dia buat sendirilah semua. Walaupun dah ada skrip semua kan. So dia jadi macam terbebal lah. Jadi hasilnya tidaklah seperti yang diingini. Okay. Okay. Apabila melihat kepada iklan PKP Raya daripada Vivo tu, saya lihat dia punya behind the scene. Inilah yang saya buat dalam kelas saya. Okay. So kita dalam group. Okay, dalam grup pelajar, pelajar semua ada semasa session tu, shooting session, dan ada yang buat cameraman dan semua ni adalah ada director, semua yang bagi input. The group member. So semua orang ada di semasa shooting shooting process. Okay, seperti yang kita tahu dan kita wajib tahu as a production person, okay, as a filmmaker, content creator, ada tiga proses wajib yang kita kena tahulah yang perlu ada dalam apa-apa production pun. Apa tu? Pre-production, production and post-production. So benda tu sama je dalam online. You still kena ada tiga-tiga stage ni. So kalau you tak ada tiga-tiga stage ni, dia akan memberikan hasil yang tidak seperti yang diinginilah. Tu yang akhirnya nanti yang jadi terbeban pada seorang, dua orang saja. Sebab rasa betul semua benda dia. Okay. Jadi untuk operation ni, dia bukan pelajar je sebenarnya yang kena bersedia. At least sebenarnya actually lecturer. Lecturer sebenarnya kena lebih bersedia daripada para pelajar. Kenapa saya cakap? Sebab kita yang control. We are the producer. Right? Kita bagi idea, kita explain, kita bagi dia task dan kita nak hasil yang baik. So as a producer, as a lecturer, during a pre-production process, it is very important to tell students in advance, okay, apa projek yang you nak bagi pada mereka. You nak suruh dia buat drama ke, you nak bagi PSA ke, you nak buat suruh iklan ke, so kena you kena bagi tu siap-siap. So dia orang dah boleh decide, you know, what kind of topic, dia dah nampak macam ada visualnya kan. And when is the expected date that you want to monitor or assess them? Ni pun sangat penting. Okay. So bila you dah bagi projek kepada mereka, masa tu mereka akan decide lah which team mereka akan berada di kumpulan berapa, berapa orang dalam satu team. Betul. So bila kita bagi tahu juga bila time untuk kita assess mereka ni, kita akan memberi lebih persediaan kepada mereka lah untuk apa, buat pre-production dengan lebih teliti. You know, sebab kita dah bagi tahu siap-siap. Macam deadline lah untuk mana-mana production pun. Kan? Kata you nak tayang bila, so you kena siapkan by that time. Okay? Ni yang very important juga, clear explanation on how the remote shooting is done. Okay. Secara basicnya benda ni pun baru. Right? Dia sangat baru. Memang sebelum ni adalah remote shooting untuk fotografi. You know? Orang kamera kat situ, kita just shoot remote macam tu. Tapi dalam dalam apa lokasi yang sama. Sekarang kita bercerita tentang remote shooting yang mana semua orang berada di tempat yang berbeza. Kan? So you kena explain sebagai lecturer yang walaupun you baru tahu benda ni, you kena macam pura-pura terlebih tahulah tentang proses. So you kena yakin yang you tahu, you kena confident yang you tahu benda ni. So macam kalau pengalaman doktor sendiri waktu nak explain tu, sebab you know, semua orang kat rumah masing-masing kan tau? Ya, betul.
senang gedok nak explain. Diorang okey ke? Ah, itu yang kelakar je. Dan yang menarik je eh. Nah, kenapa nanti saya bagi tahu di hujung je. Cik, di hujung. Nanti saya okay. Kena tunggu, okay. Tunggu. Ah, betul. Kena tunggu. So, kita explain ni sama ada secara lisan ataupun guna video tadi. Macam saya bagi tahu secara lisan dan saya explain. Lepas tu saya support saya punya ulasan tadi tu dengan video daripada Vivo tadilah, daripada Wireworks. So daripada situ mereka nampaklah secara general macam mana proses remote shooting dia berjalan. Okay. Kemudian device online platform. Okay, device kita punya laptop lah. So let's sure you can ada laptop lah yang ada kamera semua. And then online platform. Okay, online platform ni pun you kena pilih sesuai dengan keadaan. Sesuai dengan student you. Okay. Okay, kalau untuk StreamYard ni mungkin lebih kepada podcast, right? Untuk macam sesi pengajaran, kita boleh guna Google Meet atau Zoom. Tapi walaupun saya lebih selesa dengan Google Meet, saya pilih Zoom. Kenapa? Sebab dia satu ada breakout room. Okay, memang banyak Google features pun lah. Yes, satu. Dan lagi satu yang menariknya, yang menarik je, yang kenapa saya suka, kena pakai Zoom. Para pelajar di China, okay, dia orang tak boleh pakai Google. Ha, so betul ha. So dia kena guna, kalau nak pakai secara illegal lah kan. Apabila okay, maaf, kelakar sebenarnya. So bila illegal ni, masalahnya pelajar akan selalu terkeluar, tertendang. Oh. Tak berkat kan? So tak berkat. Tak berkat. Aduh, tak berkat. Tak berkat lah. So tak berkat, so you tak boleh nak ambil ilmu. So macam okey lah, tahu kita try lah Zoom. So Zoom pun okey, you boleh kemudian ramai orang kan. Cuba Zoom ni masalahnya you kena ada internet connection yang sangat kuat lah. Kalau tak you pun sama juga akan tertendang keluar. Okay. And then backup plan. Backup plan ni pun sangat penting sebenarnya. Okay, kenapa? Saya akan cerita juga kemudian. And then of course your mental actually. Why I say sebab you cannot put high expectation kepada para pelajar ni. Okay. Pada mulanya, okay, macam saya suka suruh pelajar-pelajar ni buat video introduction about himself. So kita dapat tengoklah dia orang ni sebenarnya bagus kat editing, dekat content, storyline. So kita dapat lihat. Tetapi at the end, bila dia bekerja secara berkumpulan, you akan nampak bakat-bakat tu tak nampak sebenarnya. Sebab dia struggle. They have during their online learning. So benda-benda tu kita kena lihat. So that's why you kena sentiasa bersedia dengan apa-apa pun yang hadir nanti. Kenapa? Itu pun saya akan bagi tahu nanti. Okay. Nice, nice. Okay. Now kita pergi kepada student lah. Okay, kepada student ni lah. Ni penting lah sebab ini adalah project maker. So they have to understand what is pre-production first. So dia orang kena set up the script, you know, prepare the script. So bila dia orang dah ada script, dia boleh decide lah which scene yang dia orang nak shoot bila kita nak pantau ataupun kita nak buat assessment kepada mereka. You know, kita akan buat assessment macam mana, kita akan datang tengok macam mana kan. So dia boleh decide lah. Okay, recognize each role. Ha, ni pun sangat penting. Okay, macam saya kata awal-awal tadi, the problem is walaupun dia orang dah bagi roles, tapi at the end akan hanya ada seorang dua yang akan aktif. Right? So dekat sini you kena make sure you bagi kerja. Bagi kerja kat setiap orang tu apa yang nak buat. Ha, jangan kata, oh sebab you ada equipment, you lah buat semua. No. Okay? So you kena report kat I. You kena report kat I apa. Apa benda you punya roles ni. Okay? And then equipment devices lah. Ni penting jugalah. Again eh, saya pelajar ni walaupun you know bila dia masuk video production punya kelas ni, dia orang punya mindset dia orang setiap orang kena ada kamera yang mahal, you know, DSLR kamera. And, tapi at the same time dia orang tak ada duit. So in my class saya akan cakap it's okay as long you boleh ambil video. Right? As long you boleh ambil video dan okay. Okay, yang penting you ada equipment lah. Kalau you tak ada equipment, macam mana you nak buat shoot, nak buat edit semua kan? You nak buat script. Kalau you tak ada laptop, how you want to write your script? Right? Ha. And then strong line of internet. Okay, ni sangat penting semasa assessment. Ah, kenapa juga saya cakap begini? Nanti saya tunjuk. Okay.
And then backup plan. Ha, backup plan, backup plan ni pun penting juga untuk para pelajar ya. Kenapa? Sebab kita tahu kan, bila online ni dia banyak masalah kan timbul. Bukan saja pelajar, lecturer pun. Kan? Kalau kita dah upload, tiba-tiba hilang. Kita dah bebel-bebel, rupanya kita tertendang. Ha, kan? So, backup plan. Just so you have to always have a backup plan. Walaupun you student. Okay? So, untuk pre-production. So, now kita pergi ke shooting process. Okay, maybe kita boleh share dengan first video. Encik Azman, sampai. Boleh, boleh. So, dalam video ni nanti kita akan lihatlah secara general macam mana proses remote shooting tu dia ada kan. So, kita lihatlah. Oh, ni betul video yang ni, Dok? Betul ya video yang ni ya? Ah, betul-betul. Okay. So, as you can see ni, satu grup lah, salah satu grup. Okay, semua pelajar China sebab memudahkan mereka berkomunikasi. Okay, yang pegang kamera tu yang berada di location lah. Dia ambil video and then dia akan, sekejap lagi dia akan share dengan kawan dia. Yang kawan-kawan dia tadi ya, terpisah-pisah mata, ha, mengantuk semua lah, tak lah kau. Yang penting kau kenal dia masa tu. Aku tak peduli. Kan? Okay. Dia akan share. Yeah. So dia akan share dia punya hasil. Sekejap. Okay. Menarik. So dia akan tunjuk. Dia akan tunjuk kat sini. Dan masa ni you akan lihat rakan-rakan dia bagi input. Komen. So dia boleh guna yang pasu. Saya tak tahulah kalau masa ni dia duduk berbual saya tak tahu saya engage kan. Tapi车流好像不太多. 对,他前面挺多的,现在不是很多. Mereka faham lah masa ni nak buat apa. 可以,我觉得可以试试看,延迟拍摄怎么说。他说老师说,说这些照片专业名词的时候,可以说一说英语,然后让别人知道我拍的是什么东西。给个小的弟弟看的把你的idea给他,他上面。这不是难为我们吗?哦,delay收钱。然后,delay收钱。然后他说, 就是我他就可以让我们就先这样拍然后拍完了之后给你看这样行不行然后再然后你再提些什么建议什么之类的这些收听啊跟那个全景啊对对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 对
这些情景咋说？全景，全景怎么说？我上谷歌了。啊，连景的都。拍个全景啊 ，OK。全景。全景咋说？全景，全景怎么说？我。Okay, tak apa. It's okay. Kita tutup video ni. Okay. Nanti you akan tahu dekat. Dia dia pakai kamera. Okay. Dia pakai kamera, dia shoot dan dia tunjuk kepada kawan dia di monitor screen lah. So kawan dia akan tengok. Nanti di akhir tu, dari video tu sebenarnya, yang lelaki tu dia akan bagi idea tentang Yugu boleh pakai panoramic view, wide shot. Dia bagi idea macam tu. So, lepas tu yang kawan dia yang di shooting location akan ambil lagi. Okay. Oops, sorry. Boleh ke video kedua? Okay, baik. Okay, video kedua ni pun daripada kumpulan yang sama. Tapi kita lihat apa yang berlaku. Apa beza dia? Beza dia apa yang berlaku? Apa beza? Gaduh tak? Okay, dia pakai phone. Okay, nanti kita tengok. So, dia begini sikit, teleng sikit kepala. Okay, maaf, tengok kawan dia yang kat atas tu pun teleng kepala tu lah. Yang bawah gambar saya tu, kepala dah teleng juga. Okay, tak apa. Ni, okay, berbanding tadi, tadi nampak dia pakai kamera, baru dia tunjuk betul. Betul. Yang ini, dia share screen daripada dia punya mobile phone. So, kawan-kawan dia dapat lihat secara direct apa yang dia shoot. Then dia share terus. Terus daripada sini dia lagi jelas lah apa hasilnya berbanding tadi yang dia tunjukkan kamera tadi.
So dekat sini kita dapat lihatlah backup plan tu sangat penting. In case macam dia guna kaedah pertama tadi, kan, yang first pakai kamera tadi dia tunjuk kawan dia macam susahlah tak nampak ataupun dia tak puas hati kan. So dia tukar cara, tukar kaedah menggunakan backup plan seterusnya adalah ni lah. Dia menggunakan share screen daripada mobile phone dia. Maksudnya akan ada seorang lagi lah yang akan ambilkan video tu yang di share screen. Betul. So daripada sini macam ni tadi, kalau you tengok juga yang belah dekat geng-geng kawan dia, gambar saya, gambar kawan dia dan ada gambar seorang yang tengah berjalan-jalan ni, Angela. Video Angela tu, dia sebenarnya tugas dia pergi tengok keadaan sekeliling. Tengok mana dia tempat yang menarik. Dapat idea. Okay. So sebenarnya benda ni itulah macam dia kata dia nak ambil scenery. So dia kena ambil sendiri. So dia akan keluar seorang ni kat situ, seorang lagi tak tolong Ricky tempat ke apa kan. Menarik. So dia ada backup plan. Kalau yang pertama tak best, aku tukarlah cara yang kedua, yang seterusnya. Kan? Memang nampak menarik dan nampak macam alam mudah je lah, suruh je lah budak di jalan-jalan to share. Tak apa. So how to make it better? Okay, sebenarnya bila sebagai pemerhati, okay, basically bila budak-budak buat benda tu, saya assist, saya buat assessment ataupun saya just pantau, banyak perkara ataupun masalah yang saya dapati sebenarnya. Okay, dia bukan saja sebab budak tak faham atau apa, tapi first thing first, student cannot participate, communicate clearly with friends because of poor internet connection. Okay, this is one. Okay, contoh dekat sini contoh gambar ni, sebenarnya macam tadi satu grup ada 5 orang sepatutnya. Right? Tetapi kenapa dia ada 2 je? Kenapa? Sebab yang lain tu memang tak boleh nak akses kepada internet. Mungkin orang kata alah budak ni alasan. Saya pun fikir macam tu mula-mula. Tetapi rupanya seorang tu dia terpaksa, device dia dia terpaksa bergilir dengan adik dia. You know? Adik dia nak pakai untuk PNP, so dia tak ada access untuk device macam saya cakap tadi. And the other one is memang device satu, dia ada device tapi apa nama tu, untuk mendapatkan internet connection tu adalah coverage. Sesuatu yang coverage. Dia terpaksa keluar dari kampung dia pergi ke pekan, yang mana dia perlu naik kenderaan. Biasanya dia akan guna motor ayah dia lah. Tapi ayah dia pergi kerja, so macam mana dia nak keluar? So access dan coverage tu, kita mungkin kita nampak macam budak ni malas kan? Tapi no, itu adalah antara masalah yang kita hadapi. Dan sebagai lecturer tu, sebagai kata dia, kita kena tak boleh put high expectation yang semua budak ni akan ikut apa yang kita nak. Right? Type of equipment use. Ini dalam grup ni dahlah tiga, patutnya tiga orang dah tak ada, tinggal 2 orang. Dua-dua ni pun sebenarnya yang okey adalah yang satu yang bawah ni. Dia dari Indonesia, yang kawan dia yang kat outdoor tu adalah di Malaysia. Di Indonesia lah. Okey. Yang ada equipment adalah yang di Indonesia ni, yang bawah ni. So you can see kan dia punya video pun nampak cantik. Right. Tetapi yang di Malaysia ni video dia tak elok. Tetapi kenapa yang Indonesia ni tak keluar ambil video? Kerana sebab masa tu dia satu keluarga kena COVID, so dia tak keluar, tak boleh nak keluar. Jadi kawan dia yang seorang ni yang masa tu memang dengan internet yang sangat tak stabil, okay, dia memang terputus lah, lagging sampai saya dapat rasakan bukan pelajar ni juga fed up. Saya pun rasa kalau saya tak sama memang saya dah fed up. Tapi saya terpaksa, you know, saya pun kena tukar backup plan lah. Saya kena buat backup plan baru, saya dah ada backup plan. Saya cakap dengan dia, okay tak apa. You punya group memang ada masalah. It's okay, you dah explain. So apa yang you boleh buat? You ambil video, okay, di luar sana, tak apa. You cannot, kalau you tak boleh nak online macam ni, it's okay. Saya dah faham. So you ambil video apa yang you kena buat, yang discuss dalam group. Dia dah ada skrip, dia dah cakap, dah tunjuk. Okay, dia dah ada skrip semua, dia dah tunjuk lah. So dia dah tu, saya kata apa, you shoot then you upload dalam group, saya nak tengok.
So itu je lah the only option yang ada masa tu. So that, itu adalah backup plan kita lah. Maknanya dia tak boleh nak buat masa tu. Dia tak boleh nak buat remote video shooting semasa itu kerana yalah poor internet connection. Kekangan, ya kekangan-kekangan ni. Ya, ni antaranya. Nampak di muka saya marah. Ni antara kekangan yang seterusnya. Takut. Masa ni, student are not ready or miscommunicate among themselves. Student don't understand the task. Okay, boleh tak kita dah bagi tahu siap-siap para pelajar ni rupanya dia tak berkomunikate dengan grup-grup member je. Alasan dia semua masing-masing jauh. Bagi saya, itu bukan alasan yang besar sebenarnya daripada jauh kan. You boleh ya WhatsApp group ada kan. So dia kata tak, dia orang memang tak ready. So at the end hanya seorang je yang keluar. Tu yang saya macam geram sangat masa ni. Saya kata okay, saya tak tahulah nak buat macam ni. So untuk ini kan kita, masa saya buat assessment. So untuk rubrik tu apa yang saya buat, saya memang untuk commitment, teamwork dengan time management memang saya bagi kosong lah. Kita dalam masa sebab kita kena tegas lah kan. Sebab memang dia akui dia tak ada communicate, dia tak ada skrip pun tak siap, semuanya tak ready lah. Dan dia tak faham sebenarnya apa nak buat sebab tak komunikasi dengan group kan. Bila dalam kelas kita tanya, oh faham, faham. Budak-budak biasa kan, yang faham semua faham. Yes, yes, understand kan. So macam okay lah, kita pun rasa tak ada masalah lah. Itu yang saya kata, ini antara cabaran untuk lecturer lah kan. Kalau you macam put high expectation, you rasa semua budak boleh buat. Semua budak faham apa nak dilakukan. Sedangkan macam ni lah, sebenarnya kita tahu setiap production, every production process, teamwork adalah sangat penting. Betul. Eh? You ada teamwork yang boleh, yang kuat, yang faham antara satu sama lain, yang you memang perlukan each other, you punya tiga proses yang pre-production, production dan post-production tadi tu akan berjalan dengan lancar. Okay, mungkin hasilnya tidaklah sebaik mana sebab ialah dia pun shooting secara online, ya, secara remote dengan kekangan-kekangan yang itu kita pula berkira. Tapi kalau daripada awal tak ada komunikasi yang baik daripada dalam kalangan grup-grup ni, so itu memang masalah. Saya rasa itu pelajar sendirilah yang kena selesaikan. Kita tak boleh nak campur cakap, oh you kenalah berkawan dengan dia, you kenalah berkomunikasi. No, I think sebab at this level, university level, para pelajar perlu tahu macam mana nak berkomunikasi dan bekerjasama antara mereka. And they should understand that in video production, teamwork is very important. Right? So, jadi itulah memang masalah-masalah ni kita nampak mudah. Okay, memang ada orang kata mudah. Okay, this is the reflection eh. Bila saya dah try buat benda ni untuk dua subjek, video production dengan fotografi, orang akan kata mudah. Macam saya cakap tadi lah, oh buat Zoom je, you just follow macam buat live TikTok, whatever. Tapi kita kena ingat, kita apa, orang tak faham, it's okay. Itu dia punya understand, dia punya kefahaman, it's okay. Tapi kita sebagai pengajar, we have to understand that this process, learning process, para pelajar kena faham dari step awal sampai akhir. Okay? So, dia kena understand nak create content, nak create video, it's not easy. So, that's why mereka kena ada pre-production, production and post-production. So, masa pre-production tu lah, you akan belajar bercakap, nak bagi idea, apa masalah. Okay? Apa masalah yang you ada. Macam para pelajar kalau you ada masalah dengan group you, you kena bagi tahu awal-awal. You kena selesaikan awal-awal sebelum shooting bermula. Sebab dia dah tahu dah yang projek ni markahnya besar. Dan ada penilaian-penilaian berterusan. So mereka kena faham. Jadi pada para pelajar ni, diorang kena sedarlah. If you have problem, settlekan during pre-production. Sebab tu kita ada pre-production. Right?
So masa production process, kalau ada masalah yang timbul pun, kita boleh ada backup plan. Katalah contoh, apa member A, member C tak ada equipment. Okay, member B tak ada equipment, tak apa. Okay, you ada equipment, you buat. Tapi lepas tu, you akan upload, member A kena edit. Okay, member C kalau tak ada kamera, tak apa, you buat script. So macam tu lah. You kena bagi pandai-bagilah, you kena communicate. Sebab video production is a communication process, right? Dia kena aku kerja teamwork tu kena ada. Kalau tidak memang bakal berlaku banyak-banyak isu betul kan? Ya, tu ya isunya macam tadi yang first lah. Dia rasa dia terbeban dia seorang buat. Dah buat cerita, "Doktor, I feel like I did it by myself, my own self. Okay, my group member doesn't help me." So bila dia cakap macam tu, kita macam macam mana kita nak nilai? Kan? Betul. Kita nak nilai. Kita tu tak nampak, kita tak nampak benda ni. Kalau budak tak cakap, kita tahu, oh kerja siap. Sedangkan ada masalah dalaman yang kita tak tahu. Kita tak tahu, betul? Masalah dalaman kita tak tahu. So, muncullah pelajar ni cakap. Kemudian pasal internet connection tadi, kan? Kalau kita tak cakap, budak-budak dia tak bagi tahu kita, kita akan assume bahawa dia orang ni malas nak participate. Kan? Kenapa awak yang video bagus, kenapa awak suruh dia yang keluar shoot? Sedangkan mereka ada masalah situ kan. Jadi sebagai pengajar ni sebenarnya kita bukan sekadar mengajar, you know, kita bukan sekadar mencari method untuk mengajar, tetapi kita perlu faham dan juga mencari method untuk kita faham dengan situasi supaya kita boleh cari jalan penyelesaian. Betul. So it's not an easy task actually. Memang benda ni angsa gerbeti. Pandemic happen, kita tak ready apa. Dan kadang bila kita ingat, oh belajar online mudah. Oh tidak sebenarnya. Exactly. Kalau yang hands on punya subjek ni yang I think dia ada sampai point ni. Masa mula-mula tu saya rasa macam apa yang saya ajar ni? Kan? Sebab bila buat assessment, first assessment budak tak faham. So apa yang saya ajar ni? Saya tak nak macam ni kan. So kita kena buat faham lah. So kalaulah kata dah, macam tadi kita dah nampak kita boleh buat remote shooting. It's boleh dibuat, right? Boleh dilakukan. Dengan ada, kalau ada teamwork yang bagus, komunikasi yang bagus, ianya boleh dilakukan. Tetapi kita dapat lihat tadi at the end ada masalah yang perlu kita beri perhatian, iaitu for internet connection dan juga equipment. So dua benda ni as a pengajar kita kena faham lah. Dan sebagai, you know, fakulti atau, you know, universiti, kita ni bersedia ke nak memberi kemudahan pengajaran kepada para pelajar ni? You know, apabila berlaku jauh macam ni kan, tidak jauh, kita nak lecturer mengajar. Tetapi without an equipment, good equipment, okay, right equipment lah. Kalau nak kata good pun macam susah lah, kita faham lah kan. Right equipment, even the basic one. How kita nak educate this children, para pelajar kita. So, semua pihak kena faham dia. At this point, semua pihak kena faham there's ada loop yang perlu dilihat. Okay, katalah, okay, saya ada equipment, lecturer ada apa, universiti, fakulti ada equipment yang banyak. So, budak-budak boleh pakai semasa offline. Eh? Okay, budak-budak boleh pinjam. Tapi kalau masa online macam ni, berani ke pihak fakulti atau lecturer nak memberi jam mainan kalau kita bagi budak dibawa balik pinjam dia akan punah dah tak lawan nak ke? Yalah, kita pun takut. Kita pun takut. So nak bagi kamera kita ni bukan murah kan. Betul, bukan murah. Nak beli satu tu pun kadang-kadang orang mengambil masa lama untuk diluluskan. Jadi kita itu banyaklah benda yang kita kena look. Ya, remote shooting ni memang boleh dibuat. Memang boleh dilakukan. Tak ada masalah. Tetapi kita kena lihat, I think this two major lah untuk online learning, two major problem yang kita perlu lihat dan tambah baik buat cadangan ataupun apa yang kita boleh lakukan untuk mengatasi. Dok, kalau boleh kita ambil satu soalan, Dok? Boleh? Ya, sila boleh. Soalan daripada penonton daripada YouTube. Can we use this method in teaching music remotely, Doktor?
FR Music and Academy. Thank you so much for this question. It's a wonderful, interesting question, actually. Okay, where do you say, can we teach music remotely? Okay, yes. Okay, why I say this? Because, okay, there's a one account. Kalau you kena Amir Johari, you know tak Amir Johari? Kena. Amir Johari, the singer-songwriter. Okay. Yes. Ah, dia kan ada production, nama dia Pondok Seni ke whatever. Yes, dia memang ajar student dia remotely. Dia ajar main gitar like one by one, note by notes. And teach them how to write lyrics personally and in group. Macam mana untuk hasilkan lagu secara remote masa PKP. So yes, it can be done actually. Oh, so dengan menggunakan methods yang bolehkah macam saya faham soalannya mungkin bermaksud menggunakan video shooting ni untuk mengajar music. Mungkin saya faham mungkin instrumen kan mungkin cikgu dia nak ajar main violin ke apa. So jadi kalau kalau video shooting ni mungkin lagi memudahkan. Dan saya baru dapat idea daripada soalan FR Music tadi. Kalau kita masukkan elemen 360 ni lagi mudah saya rasa. Jadi sebelum tu doktor, sebelum doktor teruskan, saya ingin tanya soalan. Minta maaflah doktor kan. Possible tak? Is it possible if we use and implement 360 videos in remote shooting? Kan tadi doktor kata guna kamera kan, guna satu kamera. Tapi kalau kita guna tools 360 video tu okey tak? Sebab doktor kata dia nak kena buat live, betul tak? Live sharing dengan kawan-kawan dia guna phone, seorang lagi nak kena ambil kan. Jadi saya terfikir kalau kita guna tools yang boleh 360 tu, saya rasa itu dah dia boleh tengok sekeliling dah. So apa pendapat doktor? Bagi saya ini adalah sangat bagus. Satu investment yang sangat, sangat bagus sebenarnya. Especially dia bukan saja untuk semasa production shooting process tetapi masa pre-production. Kenapa? Sebab kita nak re-key location, right? So bila kita sebelum kita ke shoot tu, okay, kita dah tunjuk dulu kawan kita, okay, this is surrounding kita, sekeliling lah sekitar tempat yang kita nak shoot. So you boleh pick ataupun bagi idea mana kita nak. So bila dengan 360 tu saya rasa sangat menarik lah. So macam Dr. Airil lah, Dr. Airil pun dah explain how macam mana 360 works. So bagi saya itu sangat bagus untuk implement benda tu dalam production process ni. Sangat bagus, sangat membantu sebab dia bukan saja menjimatkan tenaga tapi menjimatkan masa. Dan I think at this time ia akan memberi lebih banyak idea. Sebab lain orang, lain pandangan kan, lain perspektif. So it really helpful I think. So kalau ada semua semua universiti boleh invest untuk benda ni, kan bagus kan. Sebab kita bercakap tentang pembelajaran masa hadapan kan. Betul. Jadi, kalau kita nak okay, you nak buat projek, kata nak shoot dekat luar negara. So you bawa camera 360 ni, okay, I think I want to shoot here. Okay, boleh tak you bagi cadangan kat mana yang nak narik? So you yang pergi ke luar negara tu, katalah Jepun, you pacar, okay. Let's say you want what PSA about, you know, advertisement about Jepun ke, kembara ke Jepun ke kan. As a team, so tak payahlah pergi satu team sebab budget tak ada kan. Kita hantarlah seorang. Budget tak ada, so kita pergilah hantar seorang dengan, tapi dengan good equipment. So 360 video ni sebenarnya boleh cut cost. Kalau kita, daripada kita hantar semua pergi Jepun, baik kita hantar seorang dan membawa peralatan 360 tu kan. Satu dunia boleh nampak satu Jepun. Interesting. Alright, Dr. Aisyah nak teruskan ke ataupun nak kita baca soalan lagi? Mr. Safwan? Mungkin baca soalan kot sebab Ada satu lagi soalan kan? Siapa nak baca ke? Okey, boleh. Daripada Dr. Zulkifli Abdul Latif. Soalannya, video production ni sebagian daripada tugasan mereka. Penilaian storyboarding dan script writing macam mana dilakukan? Pemberatnya macam mana pula?
Okay, bagus soalan. Terima kasih Dr. Zulkifli. Okay, memang macam saya dalam video production ni banyak proses, kan? Bagi idea, buat skrip, storyboarding. Okay, apabila pelajar ni sudah siap skrip, okay, kita sebagai lecturer memang akan kena pantau lah adakah sesuai ataupun okay, kan? Dan kita akan minta mereka buat storyboard. Okay, daripada storyboard macam saya, penilaian adalah lebih saya menggunakan rubrik. Okay, rubrik markah tu. So daripada situ kita boleh bahagikanlah idea mereka macam mana, apa jalan cerita macam mana, kekemasan macam mana. Okay, so daripada situ kita boleh lihatlah bagus ke tak bagus. So daripada penilaian tu nanti kita boleh bagi tahu mereka apa yang boleh ditambah baik. Okay, so daripada pemberat untuk apa nama ni, papan cerita storyboarding tadi tu, memang kita kena lihat daripada segi idea dan kreativiti lah. Adakah dia just letak just one shot. Sedangkan kita tahu untuk storyboarding tu, in one scene boleh kena ada pelbagai multiple shot, right? You boleh lukis macam-macam shot untuk satu scene sahaja. Eh, scene nak ambil apa, nak ambil telefon, nak boleh close up, boleh wide, boleh full shot, semua kita boleh letak. So daripada situ kita boleh lihatlah idea dia, kan, bagus ke, memuaskan ke, kreatif ke, tak kreatif. So itulah macam mana kita menilai. Itu cara saya lah. So daripada situ hasilnya nanti kita akan bagi tahu kepada pelajar apa yang boleh ditambah baik. Kita boleh bagi input, bagi cadangan lah. Kita jangan suruh, tapi kita bagi cadangan. So as a lecturer, as a, you know, bagi saya dalam proses kreatif ni, saya tak suka paksa mereka untuk follow apa saya punya direction. I will allow them to be free untuk bagi apa idea yang mereka nak. So kita hanya pantau supaya tidak melampau batasan ataupun tak terlalu mengarut, kan? Dan make sure ianya boleh dicapai lah, you boleh buat. Kan you kata nak buat gini-gini tapi you tak ada CGI equipment. Kan? Mudah-mudahan ni idea bagus. Dia sangat kreatif. Tu saya suka bekerja, belajar. Saya belajar juga dengan mereka. Mereka ni idea dia sangat bagus. Tapi dari segi pelaksanaan tu memang sangat perlu bimbingan lah. Okay, Mr. Zafar, Dr. Aisyah, saya kena baca juga yang komen yang apa yang terbaru ni daripada Muhammad Nur Ismawi Ismail ni, sebab dia berkaitan dengan soalan tadi. Rubrik penilaian hasil video tadi ambil kira latar belakang pelajar tak? Sebagai contoh, pelajar junior ataupun senior dan sama ada hasil itu amatur ataupun expert level. Ya, mungkin senior dah mahir, dia dah belajar lebih. Junior ni baru nak belajar. Jadi macam mana penilaian tu? Hasil penilaian rubrik tu? Okay, hasil penilaian rubrik ni biasanya, okay, biasanya kita akan guna rubrik yang sama lah supaya kita tidak ada elemen bias. Maknanya tak adalah semester ni kita buat guna rubrik ni macam ni, semester depan lain, kan? Tetapi dari bagaimana kita nak melihat latar belakang pelajar tu, ia penting. Macam saya cakap tadi, kita kena faham kenapa pelajar ni tak boleh buat. Okay, tapi katalah dia tak kreatif. Ada orang tak boleh melukis. Macam saya tak boleh melukis. Bercakap pandai. Eh? Kalau suruh saya melukis, saya tak pandai melukis, kan? So, kita tengok kekuatan dia di mana. Okay? Effort dia. Sebab tu kita dalam rubrik kita, penilaian rubrik kita, kita ada teamwork, ada effort, time management tu kita kena letak sekali. Supaya kita nampaklah usaha pelajar ni di mana. Kita letakkan di mana. Untuk contoh kepada, memang kita faham senior ni kadang-kadang dia lagi advance, idea dia lagi advance. Tapi kita kena lihat apa projek yang dia buat. Kita kena lihatlah, katalah kalau mereka membuat projek yang sama tetapi pelajar semester ini dia punya penilaian dia sangat rendah ataupun tidak memuaskan. Okay, kita bagi mereka idea, okay you can look at this apa senior punya contoh. And then kita buat penilaian semula. Tu saya kata sebagai lecturer ni, kita tak boleh, kita kena tegas. Tetapi kita tak boleh terlalu tegas tanpa mengambil kira latar belakang pelajar tadilah. Macam Cik Muhammad Nur Ismail cakap tadi, kan, kita kena faham situasi. Alright, baiklah. Dok, kita... saya teringat tadi Dok ada cakap pasal, yalah,
dok apa yang dok ajar di UPM, subjek yang dok ajar dia lebih kepada hands on, betul dok ya? Jadi saya teringat juga macam mana dengan apa cara ni kalau kita nak gunakan kepada apa untuk industri tibet contohnya, untuk subjek-subjek tibet kan, sebab ada persoalan daripada audience kita ni, dia tanya macam mana, is it suitable to teach ni dia a very technical hands-on subject such as automotive field, boleh ke kita guna teknik ini dok? Terima kasih atas soalan tu. Ya, bagi saya benda ni kita boleh cuba dan saya nampak ini boleh sebenarnya. Production process ni pun satu benda yang technical, right? Kita macam kamera tu, okay. Kamera tu banyak button. Kadang-kadang pelajar ni tahu beli tapi dia tak tahu function dia. Right? Okay, so kita mungkin akan minta pelajar, okay, hari ni topik lepas kita belajar tentang kamera, the function of button, okay, for siapa yang ada kamera, okay, boleh tak you tunjuk saya mana function ni, ISO kat mana, okay, how you do. So untuk automotive field, mungkin kita boleh bantu pelajar ni untuk membuat penilaian kepada mereka dengan meminta mereka, okay, menggunakan phone mereka lah, okay, untuk let's say as a lecturer, pengajar tanya, okay, show me how you nak buat benda ni. Then minta dia set up the video menghala ke element, that part of automotive. Harap betul lah saya punya term ni kan. Saya bukan. Maksudnya boleh dilakukan. Apa-apa sahaja bidang boleh dieksperimentasi. Dan bagi saya benda ni satu benda yang seronok. Kita untuk eksperimen. Macam saya cakap, satu yang seronok untuk kita eksperimen lah. Kata macam music tadi. Macam mana nak buat kan? So kita minta kata cikgu tadi tunjuk. Okay, dekat tali note kamera, tali note gitar tu tunjuk. Okay, this is how you plug A, C, macam mana yang main key. Okay, then student pun kena tunjuk buat benda yang sama. Okay, alright. Kita teruskan, Mr. Safwat, Dr. Aisyah. Boleh, baik, teruskan. Teruskan sebelum kita baca soalan ke apa lagi, kita teruskan dengan slide Dr. Aisyah. Okay. Okay, saya dah tak ada slide tapi saya suka berkongsi. Okay, kita pun tinggal dalam 10 minit lagi ya, Mr. Safwat. Kurang daripada 10 minit. Mungkin kita, tapi lah seronok sangat, tak sedar pun. Betul. Cakap kita ada 10 minit lagi, saya pun terus buat jam. Saya pun baru tengok jam. Okay, ada satu benda ni tentang software. Okay. Mungkin ada orang tanya, ada tak software yang boleh kita guna untuk shoot remotely? Ada. Okay, ada. Sebagai contoh, Canon brand, dia menghasilkan software EOS Utility, which is you can boleh capture remotely. Okay, dia biasanya digunakan untuk fotografi lah, di mana katalah saya sebagai talent, I ada kamera, okay, dan Safwat sebagai cameraman, okay, you hanya, you dah install apa semua tu, the EOS Utility, you bagi arahan dah melalui remotely, secara remotely. So boleh ada, tetapi untuk sesi learning, untuk online learning, pengajaran, kita kena lihat faktor kemampuan pelajar kepada equipment tu. Software tu mungkin boleh di-download oleh sesiapa saja, tetapi model kamera yang compatible tu mungkin berbeza. Tak semua mampu nak beli model yang bersesuaian. You know, kita tahu latar belakang pelajar kita ni berbeza. Ada yang mampu, ada yang tak mampu. So, mampu tak ada nak beli model kamera yang compatible dengan software tu. Sebab kalau you ada, your cameraman pun kena ada. Cameraman ada barang tu, talent pun kena ada barang tu. So, maknanya dua-dua kena ada equipment yang sama. Mungkin ada software lain di luar sana. Nikon ada, tapi saya tak ingat apa nama software dia tu. Sebab dia kena beli separately. And mungkin ada dalam kalangan penonton yang boleh share atau pernah lihat atau menggunakan software-software, kita boleh share bersama, so semua orang boleh dapat, you know, input bersama kan. Boleh ada software dia. Dr. Aisyah daripada Dr. Zulkifli Abdul Latif ya. Beliau berkata, ada tak doktor ajar mereka menghasilkan sound effect secara manual? Sound effect secara manual. Okay, untuk menghasilkan sound effect, okay lah. Kalau luar negara kita ada Foley artist, right?
yang ada menghasilkan taping, dia faham, dia buat selfie. Betul? Saya tak adalah secara keseluruhan mengajar sebab bagi saya audio ni eloknya diajar secara separately. You know, sebab dia satu subjek yang luas sebenarnya dan memerlukan perkakasan yang banyak. So bila you combine satu tu, dia tak sesuai lah, tak puas. Jadi memang saya adalah ajar mereka, okay, kalau you nak kata nak apa nak sounds air ke, okay, you memang kena pergi dekat baldi ke apa, you kocak, so you have to record. Okay, kena record manually benda tu. Kalau nak buat flip buku pun you kena record, then you add into your editing software the timeline, so you dapat real sound. Tapi itulah masalah again, equipment kan. Kalau tu terus kita punya mic tu sesuai ke tak untuk capture the elements. Jadi untuk audio sahaja adalah satu benda, dan satu benda yang sangat besar dan asing kalau boleh kita katakan untuk kita dalami lagi. Sebab kalau kita nak sekali kan boleh kita cakap, tapi mungkin permukaan saja dengan video. Dari segi praktikal tu dia lagi banyak sebenarnya. Macam kata video production, you nak buat video pun dah lama. Then you nak ajar tentang macam jadi foley artist, you nak create background sound, you nak create audio yang berbeza tu pun sound effect dah berbeza, dah mengambil masa. So sepatutnya bagi saya perlu satu subjek yang berbeza, audio for video production kan, contoh. Alright, okay doktor, kita pun masa pun semakin mencemburui kita kan. My last question ya, Mr. Safwat, Dr. Aisyah, my last question. Okay, hopefully the last question from me. Alright. We know that we are from 360 video based learning, right? So kita we implement 360 video in teaching and learning, you know. So daripada kepakaran Dr. Aisyah sendiri, do you have any future recommendations for all educators macam kita, untuk mereka, for them to use this technique in their teaching? Kan, sebab kita banyak tekankan kepada student buat ni, student buat tu. Boleh tak kalau kita tekankan methods ini kepada tenaga pengajar, kepada para pencerah, guru-guru di sekolah, di universiti untuk melakukan method ini dan masukkan 360 element sedikit, boleh ke macam tu? Oh, bagi saya ini sangat bagus sebab boleh diimplementasikan bagi saya, terutamanya untuk kanak-kanak kan, cikgu sekolah. Budak ni suka benda yang interaktif, you know. Dia suka interaktif yang tadi boleh bermain, you know, bila 360 ni you kena bermain dengan klik, right? You punya jari, you punya skesa. So budak ni kan dia suka like lagi kesana ke kiri. So benda ni satu bagi saya eksperimen yang bagus lah yang kita dedahkan kepada tenaga pengajar di luar sana. I believe benda ni memang akan mengambil masa untuk kita faham dan kita kuasai kaedah ni. Tetapi in the future, kita tak tahu this unsurable thing happen lagi. So tapi kita kena prepare lah. Kita kena cuba adaptasi any new method, dan semestinya berkaitan dengan video lah. Yang saya rasa video ni sangat crucial at this point, di mana ianya bagi mengelakkan pelajar bosan, you know, in very interactive. So yeah, boleh kita implementkan. Saya cadangkanlah kepada semua yang rasa nak pakai 360 video ni, boleh pergi ke UiTM, they have the equipments kan. Nak boleh tanya pakar, boleh rent, betul tak? Boleh sewa, betul? Betul. Alang-alang doktor dah sebut tu, kita pun iklanlah sikit. Saya tolong promote ni. Pada semua para penonton, okay, to all our audience, okay, pada siapa yang perlukan khidmat 360 darjah, kumpulan CG 360 darjah untuk kami record video. Betul. Atau untuk kami berkongsi apa, bukanlah kemahiran. Dan kalau kata kemahiran, macam kami kata kami mahir sangat, kamu bukanlah terlalu mahir, tapi berkongsi pengetahuan kami yang sedikit ni dengan anda semua. Kalau kata ada rakan-rakan yang nak pinjam kamera 360 untuk buat konten 360, sebagai contoh, kita ada sediakan kamera 360 untuk disewa, untuk dipinjam di Menara Saas UiTM Shah Alam.
ya, boleh pinjam, tapi buat masa sekarang ni sebabkan ialah macam Dr. cakap tadi, sebab equipment kita mahal-mahal kan. Jadi untuk pinjam dan bawa pulang tu sebenarnya agak sukar untuk dilakukan. Jadi mungkin boleh pinjam pagi kan, buat konten di kawasan sekitar, petang pulangkan semula. CIDL boleh, bolehlah buat bengkel untuk kami pengajar ni kan. Nanti kita pergi boleh. Boleh jemput lah tim kami untuk ke UPM kot. Boleh, insyaAllah. Kita ada ilmu sikit, kongsi-kongsi. Bukan apa, sebab ini future learning initiatives kan, untuk kita tunjuk dekat kawan-kawan kita yang okay, ada teknologi ni boleh kita pakai untuk memudahkan paling tidak PDP kan, kita punya teaching and learning kan. Okay. Terima kasih Doktor, bagi saya ruang untuk promote sikit. Okay, Dok, mungkin sekarang pun masa dah alamak dah lebih masa lah. 3 part lah. Kita pun tak sedar. Mungkin ada part 2 ni kan, distasi. Betul. Kita ada part 2. InsyaAllah. Okay. Dok kata-kata. Safwat. Mr. Safwat. Ya. Kita nak berakhirkan, tapi saya nak last lah, kesian Encik Muhammad Nur Ismail ni. Dia kata video editing service dekat CIDL. Video editing service dekat CIDL. Promot. Inilah masanya. Video editing service. Okay, kita for video editing service buat masa sekarang ni memang tak ada. Belum lagi. Sebab bila video based learning memang kamilah, grup kamilah sisi video based learning. Okay, kami banyak berkongsi tentang teknologi di kampus pembelajar dan juga video based learning. Tapi kalau ada apa-apa kerja yang kita boleh lakukan sekali, mungkin kita boleh berinteraksi kemudian, Encik Muhammad Noor. Kan, boleh hubungi kami. Tolong sama-sama kita, insyaAllah. Terima kasih. Alright. Encik Muhammad Noor. Yep, don't forget to follow our YouTube channel CIDL and our Facebook page CIDL juga. Search je CIDL UITM, nanti jumpa lah, ataupun Center of Learning Innovative apa semua tu. Okay, nanti akan jumpa. Alright, baiklah Mr. Safwat, Dr. Aisyah, we are about to end our session. Sedihnya kan, kita kalau boleh nak sembang banyak lagi. Alright. Mr. Safwat. Alright. Of course, thank you so much to our invited speaker. Thank you so much. Ya Allah. Budi luangkan masa ni hari Jumaat ni, kalau nak tahu ya, para penonton, Taisha ni sibuk sangat. Kita faham. Macam tengoklah kerja yang dilakukan pun, remote shooting and what not. Memang banyak sebenarnya kerja Taisha yang Taisha perlu lakukan, perlu selia kan. Tapi masih cari masa untuk bersama dengan kita untuk berkongsi tentang apa yang dilakukan untuk memudah carakan, atau untuk apa orang kata berkongsi sikit tentang apa yang kita boleh buat untuk PDP kita kan. Terima kasih banyak. Saya rasa sama-sama banyak. We have learned a lot. Saya sendiri pun, yang kata orang lain, saya sendiri pun banyak belajar. Mr. Aziz, saya pun. Pretty sure kan. Yep. Kita tak tahu kan remote shooting ni macam mana. It can be done. True, okay. Like a new thing lah for all of us kan. And then kita masukkan 360 sedikit dalam video, dalam memang lagi cantik. Yes, alright. Dr. Aisyah, Mr. Safwat, we appreciate your attendance, kehadiran dekat kita punya webinar hari ini. Okay, kita pun nak berakhir dah kan, Mr. Safwat. Jadi, don't forget audience, don't forget to sign your attendance lah. Dah biasa masuk kelas tadi, pagi kelas dulu. Sign attendance pula kan. Don't forget to fill up the attendance punya link for e-certificate. Ada dekat dalam ruangan komen di YouTube dan juga di Facebook. Okay, alright. Satu lagi peringatan orang kata persahabatan. Okay, pada semuanya. Don't forget to like our Facebook page, CIDL Facebook page. Okay. Don't forget to subscribe CIDL YouTube channel and like all our videos. Share our videos so that we can share more knowledge to more people.
All right, and so that you can always get, you can always be updated about our talk. Apa bukan sahaja daripada kumpulan kami CGTCC, tapi juga kumpulan-kumpulan lain di bawah payung CIDLUIDF. Betul. All right, okay, bye. Payung serumpun. Okay. Okay. Dan juga right. Mr. Haziq, satu lagi Mr. Haziq. Yep. Mungkin Mr. Haziq nak ingatkan para penonton about our next talk next week. Yep, we have a Tech Ed Talks, Maximizing Student Learning Content, a perspective from Universitas Dinamika Indonesia. Don't forget the date is dah sasul saya. 20 April 2022. Alright, masa jangan lupa log masa anda 10:30 pagi hingga 12 petang. Kita ikut waktu Malaysia ya. Alright, jangan lupa free-kan diri anda. Dr. Aisyah pun boleh join secara online. Betul. InsyaAllah. Kita jumpa khas daripada Indonesia. Betul. Ini bukan tech talk biasa, ini kita panggil mega tech talk. Sebab kita ni dengannya bukan calang-calang. Ya, betul. Juga macam hari ni kan, speaker kita yang hari ni pun bukan calang-calang. Alright. We appreciate everyone. We appreciate your time and efforts to join our webinar today, especially to Dr. Aisyah, Mr. Safwat. We hope to see all of you again in future with more content, you know, tech talk ke apa ke, banyak lagi kita akan share insya-Allah. Alright, Mr. Safwat, Dr. Aisyah. Kita boleh beransur lah ya. Terima kasih jemput. Selamat puasa semua. Selamat puasa. Selamat raya. Selamat raya. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye. Jumpa lagi. Salam.